Tami-tami. Jadi tanpa menengahkan masa, sekarang saya silakan Al-Fadhil Ustaz Lutfi Amir untuk meneruskan syarahan ataupun ucapan beliau kepada Murid Rasul yang kita sambut pada pagi ini. Al-Fadhil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah alladhi an'ama alaina ni'matal iman wal islam wa huma min a'zamin ni'am wa kafa bihima minan ni'mah. Salawatullahi wa salamuhu ala habibina al-mustafa wa rasulina rahmatal muhda Sayyidina Muhammadin al-Amin imamil muttaqin wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-tahirin al-tayyibin wa man tabi'ahum wa nasarahum bi ihsanin ila yaumiddin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, Allahumma amin. Dikasihi Al-Fadhil Ustaz Muhammad Fauzi bin Osman, Imam rangkap pengurusi Jatan Kawasan Qaryah Masjid Pekan Kodia, Ashabul Fadilah, tuan-tuan pegawai dan ahli Jatan Kuasa Masjid, Ashabul Fadilah, tuan-tuan guru yang diraihkan, para pelajar yang telah mengalunkan alunan qasidah dan salawat pada pagi ini, seterusnya kepada tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, warga qaryah Masjid Jami' Pekan Kodia, rahimakumullah. Mudah-mudahan kita dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan taufik dan hidayahnya kita diberi kesempatan dan ruang waktu untuk hadir ke pekarangan Masjid Jami' Pekan Kodia pada pagi ini, beramai-ramai meraihkan sambutan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi tahun 1445 Hijri. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT, dan juga tahniah dan syabas kepada tuan-tuan dan puan-puan warga qaryah yang hadir ramai-ramai pada pagi ini, yang saya dipahamkan berlarak mula pada pagi tadi, meninjau ke seluruh kampung-kampung yang ada dalam qaryah Masjid Jami' Pekan Kodia. Alhamdulillah, tahniah dan syabas kepada tuan-tuan sekalian, dan semoga keberadaan dan juga kehadiran kita dalam majlis sambutan Maulid Rasul ini akan menambah baik kasih sayang dan kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, insyaallah. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat rahimakumullah, apabila kita menyebut dan kita memperkatakan berkenaan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insan yang cukup banyak jasa bakti dan khidmat yang telah baginda perjuangkan, yang telah baginda sumbangkan kepada kita, insan yang mukmin, yang muslim ini sewajarnya dan selayaknya serta sewajibnya merapatkan setinggi rasa kesyukuran kehadrat Allah SWT. Kerana apa, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, keberadaan dan juga perutusan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ini merupakan suatu nikmat kepada kita sekalian, di mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam Al-Qur'anul Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laqad mannallahu 'alal mu'minin id ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah membangkitkan, telah mengurniakan suatu anugerah kepada orang-orang yang beriman. Mana tuan-tuan, kita jadi manusia muslim, kita jadi manusia mukmin, mereka yang telah memberikan walak dan kesetiaan yang sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala,
dan mengikut ajaran yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka kita menjadi abid ilallah, hamba Allah yang memberikan seluruh peribadatan ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita menjadi ummatun ijabah. Tuan-tuan sekalian, umat yang menerima dengan berlapang dada, berminda terbuka ajaran, perintah, suruhan dan juga segala tunjuk ajar yang telah disampaikan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka jadilah kita insan yang mukminin, beriman pada Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah nyatakan kepada orang-orang yang beriman ini, tuan-tuan dan yang dirahmati Allah sekalian, yaitu izba'asa fihim rasulan min anfusihim, di mana Allah membangkitkan, mengutuskan kepada mereka rasul daripada jenis mereka juga. Maknanya rasul yang mai kat kita ini dia jenis manusia, tuan-tuan. Qul innama ana basyarum mislukum, sesungguhnya katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku ni manusia seperti kamu. Yuha ilaih, Nabi diwahyukan dengan Al-Quranul Karim, tuan-tuan. Inilah insan yang dinamakan dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, kita kena ingat 4 perkara. Yang pertama, dia adalah Nabi. Yang kedua, dia adalah Rasul, utusan Allah. Yang ketiga, Allah berikan kepada dia wahyu Al-Quranul Karim yang menjadi kitab petunjuk, hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Quran yang menjadi petunjuk kepada manusia, dan Quran yang memberikan penanda aras, pembeda di antara yang hak dan yang batil. Maka kita kena yakini Quran, imani Al-Quran, hayati Al-Quran, kita tadabbur Al-Quran, mengambil ibrah dan pengajaran yang semaksimal apa yang terkandung dalam Al-Quranul Karim. Ini pusaka yang telah pun ditinggalkan kepada kita oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum amrain lan tadillu bihi abada ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnat rasulih. Aku tinggalkan kepada kamu 2 perkara, kata Nabi, selagi mana kamu berpegang kepada kedua-dua perkara ini, ma in tamassaktum bihima dan tadillu bihi abada, kamu tidak akan sesat, menyeleweng selama-lamanya. Kamu berada di atas landasan yang betul, yang benar, yang diredai dan direstui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaitulah, tuan-tuan, kitab Allah, yaitu kalam Allah, Al-Quranul Karim, dan juga sunnah An-Nabawiyah Asy-Syarifah. Segala bentuk min qaulin au fi'lin au taqrir, segala perkara yang dilakukan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, segala perkataan yang keluar daripada lisan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, segala ikrar perakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kesemuanya itu menjadi sunnah kepada kita. Kita ikuti, kita laksanakan dalam kehidupan kita, maka kita diberi dengan satu jaminan dan garanti kita selamat di dunia, selamat akhirat. Anak tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, Nabi diutuskan kepada kita untuk melaksanakan peranan dan tugasnya, bebanan dan amanah besar yang dilakukan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaitu apa, tuan-tuan, puan-puan sekalian? Yatlu alaihim ayati. Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjuk ajar kepada manusia bukti kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ayat maksudnya ayatul maqru'ah wa ayatul mansurah, tanda-tanda bukti yang boleh dibaca, dihayati Al-Quranul Karim, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab itu kita kena jadi teman setia kepada Quran, kita kena dampingi Al-Quranul Karim, kita kena hayati Al-Quranul Karim, kita kena ambil pengajaran dan ibrah yang ada dalam Al-Quranul Karim. Kita kena meyakini segala apa yang tercatat, yang termaktub dalam Al-Quranul Karim, dia menjadi kitab la raiba fih, yang tidak ada keraguan, syak wa sangka padanya. Sebab itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, apabila insan ini
dia boleh dekati dengan Al-Quranul Karim. Sewaktu mana dia baca Al-Quranul Karim, dia kena ingat sewaktu itu Allah Subhanahu wa Ta'ala sedang berbicara dengannya, sedang berdialog dengannya. Apa yang kita baca itulah yang Allah duk kata pada kita, duk maklum pada kita, duk bagi tahu pada kita. Antaranya apa tuan-tuan? Surah yang sering kita baca tuan-tuan dan puan-puan, surah Yasin. Surah Yasin ini kita bacakan bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Awal-awal Allah sebut apa tuan-tuan puan-puan? Selepas daripada surah Yasin, kalimah Yasin itu, wal Qur'anil Hakim, Allah nak bagi tahu kat kita demi Al-Quranul Karim yang kamu duk baca ni, yang kamu duk hayati ini. Al-Hakim, ia adalah datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha bijaksana. Allah yang bersifat Al-Hakim tuan-tuan. Maksudnya tidak ada sebarang bentuk manusia ataupun sebarang makhluk yang boleh menandingi kebijaksanaan dan kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memahami kepada kita tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, bahawa kita tidak boleh mempertikaikan dan menafikan segala isi kandungan Al-Quranul Karim, karena ia datang daripada zat yang maha bijaksana. Walaupun kamu cerdik, kamu pintar, kamu punya kecemerlangan dalam akademik kamu, dalam ilmu pengetahuan kamu, tapi itu bukan tandingan, itu bukan sesuatu yang boleh mengatasi kebijaksanaan dan kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik itu apabila kita baca Quran tuan-tuan dan anak-anak yang dirahmati Allah sekalian, kita perlu menyedari dan memahami bahawa kita ada kekurangan, kita ada kelemahan, kita ada ketirisan, kita ada segala kedaifan. Maka kita kena meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha hebat, yang maha agung, Al-Wahidul Qahhar, yang maha bijaksana, yang maha gagah perkasa, yang maha esa. Itu kita nak kena akur, kita kena patuh, jangan diperkotak-katikkan zat yang maha agung Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena itu menjadikan kita manusia yang menyeleweng, yang tersasar daripada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang kedua, ayatul manzurah, bukti kebesaran Allah yang ada di sekeliling kelalang kita ni, yang kita boleh tengok dengan mata kita, yang boleh kita dengar dengan telinga kita, yang boleh kita fikirkan dengan akal fikiran kita. Kan Allah jadikan pada kita ni tuan-tuan ya, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida. Allah jadikan kepada kamu ada pendengaran telinga, ada pendengaran pada penglihatan mata, wal afidah, ada al-fuad ni, hati nurani kita, dan dikuatkan pula, ditunjangi dengan akal fikiran kita, ulil albab ni, orang yang punya akal yang cerdik, minda yang baik, akal yang sejahtera. Mereka mengguna pakai dan memanfaatkan nikmat apa yang Allah bagi kepada mereka ini untuk mata melihat di sekeliling kelalang mereka ni. Adanya gunung ganang, adanya bukit bukau, adanya langit, adanya daratan, ada lautan, ada tumbuh-tumbuhan, ada binatang, ni semua ni bukti kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian, diri kita sendiri pun menjadi bukti kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daripada ujung rambut sampai ujung kaki Allah susun antok jasad manusia itu mengikut orang kata pengkhususan yang sebetulnya apa yang layak, apa yang wajar bagi manusia. Wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Allah mencipta tiap-tiap sesuatu dan Allah mentakdirkan dengan sesuatu itu dengan takdirnya yang sesuai dan wajar dengan apa yang dijadikan makhluk tersebut. Inilah kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan inilah yang disampaikan, yang ditunjuk, ajarkan kepada kita oleh insan yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu disampaikan wahyu Allah
Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benarnya, tuan-tuan. Ballagta risalah, kita memperakui engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah sampaikan risalah Islam. Wa nasahtal ummah, engkau telah menasihati umat ini dengan sebaik-baiknya. Dan kemudian wajahatta fi sabilillah, kamu telah berjihad ya Rasulullah dengan jihad yang betul, dengan jihad yang benar, hatta atahul yaqin, sampai ke kemuncak keyakinan. Dan inilah yang telah pun diperjuangkan, dijihadkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Justru itu tuan-tuan puan-puan sekalian, kita syukuri, kita hargai nikmat perutusan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya dengan itu kita nanti akan menjadi umat yang terbaik di kalangan manusia, yang melaksanakan perintah dan arahan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan juga apa yang telah pun disampaikan kepada kita oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ini pengiktirafan daripada Allah SWT. Kamu wahai manusia yang baik, menjadi umat yang terbaik, umat yang cemerlang, yang Allah zahirkan di kalangan manusia, tuan-tuan. Kenapa kamu jadi manusia yang baik? Kenapa jadi kamu umat yang terbaik? Kenapa kamu jadi manusia yang cemerlang? Karena apa? Ta'muruna bil ma'ruf. Kamu melaksanakan tugasan sebagai insan yang melaksanakan segala bentuk kebaikan dan kebajikan. Jadi kita nak kena apa, nak tuan-tuan sekalian? Fastabiqul khairat, berlumba-lumba. Kita bersegera untuk nak buat benda baik. Ni hari ni kita berhimpun ramai-ramai ni semua kebaikan belakang ni, pahala banyak ni. Tuan-tuan berjalan berapa kilometer agak ni? Ini berapa kilometer? 10 dah. Peluh sampai ke Ketina. Kadang berpeluh apa semua. Setiap itisan peluh kita, setiap langkahan kita, kerana nak apa? Kita salawat pada Nabi, kita ucap salam pada Nabi. Itu kebaikan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Karena salawat ni merupakan perkara yang merupakan ibadah yang istimewa yang Allah anugerahkan kepada kita, di mana Allah sebut dalam Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa bersalawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu dan ucaplah salam ke atas baginda. Tuh perintah Allah. Hari-hari Jumaat kan, hari Jumaat kita main bayar Jumaat yang muslimin. Sebelum khatib nak naik baca khutbah kan, dia pegang tongkat, dia baca ayat tu. Kemudian dalam khutbah yang kedua pun tu imam ulang sekali lagi ayat tu. Maknanya apa? Keistimewaan dan juga kelebihan fadilat kita salawat pada Nabi, ucap salam pada Nabi SAW ni. Cukup dia punya apa? Cukup mengasyikkan kita, membanggakan kita, dan mengumpul khazanah perbendaharaan, pahala dan ganjaran baik daripada Allah SWT. Yang Nabi sebut dalam hadis, tuan-tuan, man salla alayya marrah sallallahu alaihi biha asyrah. Siapa-siapa yang salawat kepada aku, kata Nabi, satu salawat saja, Allah bersalawat kepadanya dengan 10 salawat. Bayangkan ganjaran, gandaan pahala yang Allah bagi kepada insan yang bersalawat. Kita berjalan, berlarak ni semua, kita salawat, kita ucap salam pada Nabi, kita berqasidah, kita kenangkan jasa baik Nabi SAW. Itu semua membuahkan dan menghasilkan ganjaran baik, pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan salawat ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia beza dengan ibadat yang lain. Ibadat lain macam syahadah kan, tuan-tuan. Allah suruh kita bersyahadah, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Maknanya Allah memerintahkan kamu tidak menyembah yang lain melainkan Allah SWT. Kita syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah perintah kepada kita Muhammadur Rasulullah. Muhammad ini adalah Rasulullah, utusan Allah. Maka kita akur, kita yakin kata Rasulullah adalah utusan Allah, kekasih Allah, Nabi Allah, Habibullah, begitu. Dan kemudian Allah perintah kita semayang. Allah sebut aqimis salah,
dirikan sembahyang secara direct. Allah terus sebut itu tuan-tuan. Kemudian bab puasa, kutiba alaikumus shiyam, diperintahkan kamu tunai puasa. Kemudian keluarkan zakat, wa atau zakat, keluarkan zakat secara direct. Allah suruh kita buat. Kemudian haji dan umrah, wa atimul hajj wal umrata lillah, sempurnakan ibadat haji dan umrah kerana Allah SWT. Itu semua ibadat yang khusus, yang Allah suruh kita buat, diarahkan kepada kita secara direct to the point, terus secara langsung. Namun dalam bab salawat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah sebut apa? Innallah, sesungguhnya Allah, wa malaikatihi, para malaikatnya, yusalluna ala nabi, sentiasa bersalawat ke atas Nabi. Allah memulakan dengan zatnya sendiri yang bersalawat pada Nabi, diikuti oleh para malaikat salawat pada Nabi. Barulah Allah perintahkan, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu dan ucap salam ke atas baginda. Kan ada beza tu kan tuan-tuan. Dalam bab salawat ni Allah kata aku mula dulu. Zatnya yang maha agung memulai untuk salawat pada Nabi. Kemudian para malaikat menuruti perintah Allah salawat pada Nabi. Dan kita orang yang beriman, bertakwa kepada Allah, diperintahkan untuk salawat dan salam pada Nabi. Maknanya Allah salawat pada Nabi, malaikat salawat pada Nabi, insan-insan yang beriman ini salawat dan salam pada Nabi SAW. Tuan-tuan, ini kelebihan, ini keistimewaan. Dan salawat itu bermakna ia adalah sesuatu anugerah, kemuliaan dan kebaikan yang Allah bagi kepada baginda Rasul SAW. Maka apabila kita salawat pada Nabi, kita mendoakan suatu kesejahteraan, kemuliaan, dan kita mengangkat martabat kedudukan Nabi SAW berada di maqam mahmuda, suatu kedudukan yang terpuji di sisi manusia dan juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi SAW, tuan-tuan, melaksanakan tugasannya, amanah dan tanggungjawabnya dengan sebenar-benarnya. Yang kedua, apa yang Allah sebut dalam ayat itu, wa yuzakkihim. Nabi melaksanakan operasi pembersihan jiwa dan pembersihan hati manusia. Tazkiyatun nufus wa tazkiyatul qulub, pembersihan di jiwa manusia, tuan-tuan. Jiwa manusia di saat ketika mana Nabi nak berdakwah di zaman manusia jahiliyah. Teruk pokok jahiliyah ni, tuan-tuan. Yang kata jahiliyah ni di segi apa? Akidah, pegangan mereka punya akhlak mereka semua punah tanah, hancur lebur, pincang, tuan-tuan, dalam kehidupan mereka. Mai Nabi SAW nak merubah keadaan itu, mengambil masa tempoh 13 tahun di Makkah Al-Mukarramah, 10 tahun di Madinah Al-Munawwarah. Yang Nabi fokuskan sewaktu Nabi berada di Makkah Al-Mukarramah itu, tuan-tuan, ialah apa? Ni untuk tashihul aqidah, mentasihkan, untuk nak betul balik pegangan hidup mereka yang selama ni mereka hidup dalam keadaan cacat merbak, keliru dan celaru. Mereka buat benda-benda yang ditegak, dilarang oleh Allah SWT. Mereka ini membuka semua miftahul khabisat, anak kunci pintu-pintu kejahatan tu mereka buka dengan seluas-luasnya. Berzina, minum arak, bunuh anak perempuan hidup-hidup, kemudian berjudi, menindas orang-orang yang lemah, makan bangkai. Kemudian punya doa dah. Dia pun tak ada ciri kemanusiaan, tak ada. Dia kira siapa kuat, dia itulah yang jadi orang tabah, orang yang hebat. Dia boleh pukul orang tu, dia boleh katok kawan ni, ikut dia. Maknanya apa yang ada dalam jiwa mereka hanya nafsu syahwat amarah lawamah, itu yang ada dalam jiwa mereka. Maka Nabi main, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, nak ubah keadaan itu. Nabi bawa main miftahul khairat, anak kunci pintu-pintu kebaikan yang selama ni ditutup rapat oleh apa? Syaitan dan iblis, tuan-tuan, yang duk hasut mereka, yang duk goda mereka, yang duk buat macam-macam pada mereka. Akhirnya apabila Nabi mai,
Nabi dakwah kepada mereka, Nabi sampaikan Islam kepada mereka, maka bersihlah jiwa mereka. Ramai yang memeluk Islam, walaupun di awalnya tak ramai tuan-tuan, tapi akhirnya apa yang Allah sebut dalam suratul Nas, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apabila datangnya pertolongan Allah dan kemenangan, maka kamu melihat manusia ramai-ramai tuan-tuan peluk Islam, berpuak-puak, berbondong-bondong terima Islam. Yadkhulun maksudnya mereka masuk Islam dalam makna mereka peluk Islam. Apa makna peluk? Peluk makna mereka kasih pada Islam, cinta pada Islam. Bukan takkan masuk keluar pimai-pimai dah. Sebab bimbang juga kalau yang ada kena masuk ni, dia ada pintu masuk, ada pintu keluar, ada check in, ada check out, bimbang yang tu. Tapi apabila dia peluk, itu tanda dia kasih cintakan Islam. Dia cukup teruja dengan Islam yang Allah anugerahkan kepada dia. Sebab itu kita kena memeluk Islam ini dengan sebaik-baiknya tuan-tuan. Bukan sekadar Islam secara remeh-temeh, Islam yang ada hanya di sepihan. Kita kena terima Islam itu. Udkhulu fis-silmi kafah. Kamu terima Islam, peluk Islam keseluruhannya. Jangan ambil yang sebahagian, jangan ambil yang juz'iyat, karena itu pengkhianatan terhadap Allah Subhanahu wa taala dan juga kepada ajaran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini keadaannya, ini sinarionya tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Nabi mai tazkiyah, pembersihan jiwa, pembersihan hati manusia daripada najasatul kufri wasyirki, kekotoran, kesyirikan, dan juga ke segala bentuk kemunafikan yang ada dalam jiwa manusia, dirubah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bertukar mereka daripada keadaan kegelapan jahiliyah kepada nur cahaya Islam dan iman yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Nabi ini disebut sebagai apa tuan-tuan? Wa ma arsalna ka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan kamu wahai Muhammad melainkan kamu membawa rahmat bagi sekalian alam. Seluruh alam ni, makhluk apa yang dicinta oleh Allah SWT mendapat rahmah, mendapat belas ihsan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, daripada kehadiran dan perutusan kebangkitan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Nabi mengajarkan kepada mereka apa kandungan Al-Quranul Karim dan apa kandungan yang ada dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah Rasulullah. Maka bertuahlah kita yang jadi umat yang baik, yang setia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam kehidupan kita ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perlu kita warnai dan kita cari kerja buat kita, amal perbuatan kita, biarlah ianya menepati dengan syariat Allah Subhanahu wa ta'ala dan juga ajaran yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara syarat utama untuk nak jadikan amalan kita ni tuan-tuan, amalan yang saleh yang disebut dalam suratul Kahfi, ayat yang ujung sekali tuan-tuan, ayat 101 tu disebut apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Qul innama ana basyarun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamu bagi tahu kepada seluruh umat manusia bahawa aku adalah manusia seperti kamu. Yuha ilan kamu hanya saja Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini ikrar kita tuan-tuan, ini pengakuan kita tuan-tuan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sehari semalam 17 kali kita sebut dalam setiap rakaat sembahyang kita bahawa itu pengakuan kita. Aku janji kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau ya Allah yang kami sembah, akan Engkau ya Allah yang kami mohon segala pertolongan dan bantuan. Nukhassuka bil ibadah wa nukhassuka bil isti'anah. Kita yakini Allah
kita mengimani Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian tuan-tuan, Nabi apa Allah sebut apa? Faman kana yarju liqa'a rabbi. Sesiapa yang mengharapkan pertemuan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Pertemuannya di mana tuan-tuan? Waktu kita salat kita bertemu Allah, kita berwajah dengan Allah, kita berbicara dengan Allah tuan-tuan. Itu hikmah tu kita salat tu anak-anak tuan-tuan dan rahmati Allah sekalian. Kita sedang berdialog dengan Allah. Kita sebut Allahu Akbar. Kemudian Allahu Akbar kabira, kita baca Al-Fatihah, kita baca surah daripada Al-Quranul Karim, kita raka', kita i'tidal, kita sujud, duduk antara dua sujud, kita sujud semula sampailah kita beri salam tuan-tuan. Semua apa yang kita lakukan semua ingat pada Allah SWT. Semua ada ciri mentauhidkan Allah, mengubudiyahkan diri kita kepada Allah SWT. Daripada berdiri betul kita tuan-tuan perempuan sekalian waktu kita salat sampai kepada peringkat kita boleh rukuk, kita turunkan separuh daripada tubuh badan kita demi ta'abbud kita pada Allah. Dan yang paling maksimumnya tuan-tuan, kita sanggup sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang betul-betul boleh sujud pada Allah, inilah hamba Allah tuan-tuan. Hamba Allah yang baik, hamba Allah yang menginsafi, menyedari kekurangannya, kelemahannya. Dia manusia yang ada berbagai bentuk ketaifan, sedang berhadapan dengan zat yang maha agung, Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah sujud apa kita baca tuan-tuan? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Maha suci Allah, Allah yang maha tinggi. Maksudnya Allah hebat tuan-tuan, Allah maha tinggi, aliyun kabirun, Allah yang maha tinggi, Allah yang maha besar. Begitu yang kita munajatkan, begitu yang kita paparkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita sanggup meletakkan diri kita yang di atas ke tempat yang di bawah, atas tikar sejadah, atas kapet sejadah apa semua, hingga kan di saat waktu kita sujud tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita melihat struktur tubuh badan kita. Kepala kita di bawah, punggung kita lebih tinggi daripada kepala. Kenapa? Karena kita sembah Allah, kita sanggup buat tuan-tuan. Itu juga kita salat berjamaah kan tuan-tuan. Yang saf pertama okey, saf yang kedua apabila dia sujud tu, dia bukan sekat sujud atas sejadah, dia sujud depan tapak kaki kawan dia. Betul atau tidak? Kita sanggup buat tu tapak kaki tu. Kadang tapak kaki pun kadang mana yang makan cekap dia pun main masuk dalam hidup. Kita sanggup buat bersama. Ini bukan kerana tapak kaki kawan kita, kerana aku nak sembah Allah, aku hamba Allah, aku beribadat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sanggup buat tuan-tuan. Ini merupakan satu apa? Keistimewaan kita jadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu dalam salat. Jadi orang yang harapkan pertemuan yang baik dengan Allah, waktu dia hidup, waktu dia bermunajat pada Allah, dia bersembahyang, bersalat tuan-tuan, dia menghadap Allah SWT. Gembira dia waktu tu nak bertemu Allah SWT. Waktu kita kena ada cita rasa tu tuan-tuan perempuan sekalian. Waktu nak salat tu apa perasaan kita? Seronok ke tak? Kena seronok. Nak sembahyang tu kadang dengan jadi balok liat. Jangan orang kata apa jadi apa pemalas, penyegat. Lepas tu orang kata, tanya anak hang ni macam mana? Dia kata pergi masjid tak berhenti. Kena tanya dia balik, apa maksud pergi masjid tak berhenti? Ada ketika dia tu, ada maksud dia ni rajin pergi masjid, mana kerak nak pergi masjid. Ada juga yang maksud dia pergi masjid tak berhenti, dia lalu depan masjid, dia tak berhenti masuk masjid. Dia tak kena Allah, dia pergi kot lain, dia melencong bintang lain. Ini masalah dia. Maknanya apa? Orang yang ada ciri tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dia ni orang baik, orang yang beriman, orang yang ada ciri-ciri manusia yang soleh dan salihah. Jadi waktu kita apa? Waktu kita salat, kita bertemu Allah, kita gembira bertemu Allah. Di saat kita sembahyang, kita ada perasaan itu, kena ada cinta rasa itu, kena timbulkan aroma itu. Aroma ketika mana kita bertemu Allah, kita rasa seronok, gembira, karena kita hamba sedang menghadap zat yang maha agung, Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan apabila kita dipanggil kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala di saat akhir kehidupan kita, ajal kita, kematian kita, kita juga insan yang seronok untuk balik bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala.
Pasal apa? Pasal waktu nak hidup, waktu hayat masih dikandung badan, roh masih berdenyut, waktu dia nak semayang, dia seronok waktu dia semayang. Pasal apa? Waktu tu dia nak balik jumpa Allah SWT. Ketika mana dia nak mati, dia juga nak balik jumpa Allah. Maka dia juga akan merasai keseronokan dan kegembiraan bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, ungkapan daripada Buya Hamka rahimahullah. Apa disebut, tuan-tuan? Hamka mengatakan, sewaktu kita lahir, kita menangis, orang lain gembira. Betul? Betul ya? Cuba kita tengok. Kalau yang mak-mak tuk-tuk ni mungkin cucu lah ataupun anak. Yang adik-adik ni mungkin dia punya apa? Adik-adik dia. Mak dia lahirkan anak tu, maka anak tu menangis. Betul? Khayal. Betul? Dia keluar mai daripada alam rahim, mai alam dunia. Ini satu apa? Tempat baru. Kehidupan yang baru dah. Duduk alam rahim 9 bulan 10 hari dia syok. Syok lah, semua makan peri belakang. Makan peri, minum peri, naik kereta, naik bas, semua peri belakang. Mak dia bawa pergi rata. Betul ya? Jadi seronok dia. Lepas tu dia kena keluar mai alam dunia. Di alam lain dia pun khayal. Khayal tu, tapi mak yang lahirkan anak seronok tak? Walaupun sakit 3 suku nyawa tu, sakit yang teramat sangat, mak pun kadang jadi 3 suku juga waktu tu duduk fikir anak. Betul ya? Tapi tak apa, apabila keluar mai anak tu, hilang rasa sakit tu. Seronok jumpa tengok anak. Walaupun anak tadi keluar mai khayal, tapi orang lain bergembira dengan kehadirannya. Waktu kita lahir, tuan-tuan, puan-puan, kita menangis, orang lain gembira. Mak pak kita gembira, tuan kita, tok kita gembira dengan kelahiran kita. Nanti waktu kita pulang bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala, di saat kematian kita, biarlah kita bergembira bertemu Allah, walaupun orang lain menangis berduka cita dengan kematian dan pemergian kita. Itu maksudnya apa? Lahir menangis, orang lain syok. Kita mati, kita syok, orang lain menangis pula. Tak apa, itu yang kita kehendaki. Sebab apa? Kita nak balik jumpa Allah. Sebab tu, waktu kita sembahyang, kita seronok jumpa Allah. Waktu kita mati, kita juga seronok jumpa Allah. Betulnya orang yang ada keinsafan, kesedaran yang sebegitu, maka apa yang perlu dia buat? Falyamal amalan salihah. Dia kena laksanakan amal-amal yang saleh. Apa amal saleh? Amal-amal kebaikan, amal-amal kebajikan yang menjurus kepada kemakrufan, meninggalkan segala bentuk kejahatan dan kemaksiatan. Fi'lut ta'at wa tarkul manhiyah. Kita melaksanakan seluruh bentuk ketaatan, kepatuhan kita kepada Allah SWT, dan kita menjauhkan segala perkara yang membawa kepada tegahan, kemaksiatan dan juga kekejian yang ditegah dan dilarang oleh Allah SWT. Jadi kita nak kena ada apa? Imanan jaziman. Iman tu kena hebat dalam diri kita, dalam amalan kita. Perlu kita kena lengkapkan dengan iman dan Islam. Jangan tinggal Islam dalam seluruh gerak kerja dan perbuatan kita. Kerana orang yang tinggalkan Islam, wangkaikan Islam daripada kehidupan dia, tidak diterima oleh Allah SWT dan tidak ada ganjaran pahala daripada amalan yang dia lakukan. Maka bawa Islam dalam seluruh kehidupan kita. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kamu menemui kematian melainkan kamu tetap sebagai seorang muslim. Yang kedua, amalan yang kita buat menepati syariat, menepati dengan apa yang telah pun diperintahkan, diarahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan yang telah ditunjuk ajar kepada kita oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiganya, tuan-tuan, mukhlishina lahuddin. Kita perlu ikhlas, jujur. Kita kena ada nawaitu yang betul-betul lillahi ta'ala, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kerana yang lain. Maka lengkaplah 3 aspek utama ini, maka jadilah amalan itu insya-Allah amal yang saleh, yang memperoleh apa? Fadlan minallahi wa ridwana, iaitu kelebihan pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan Allah meredai dan merestui segala gerak kerja dan gerak laku yang kita lakukan. Maka Allah sebut apa? Falyamal amalan salihah wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Jangan kamu mensyirikkan Allah, jangan ada unsur-unsur
penyekutuan terhadap zat Allah SWT dalam kita melaksanakan ibadat. Jangan duduk terbiang benda-benda syirik, benda khurafat, benda-benda yang Allah tegur, Allah larang. Tak boleh tuan-tuan, mesti solid, mesti kita ni betul-betul mukhlisin ala ulin. Apa yang kita buat tu betul dengan ajaran agama, dengan syariat Allah SWT, barulah amalan itu dikira sebagai amalan yang saleh, yang menepati ciri-ciri dan kriteria yang akan kita dapati ganjaran pahala, ganjaran as-sawab daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah tuan-tuan. Jadi saya kira sekadar itu boleh siapa ni untuk sesi tazkirah ataupun perkongsian ilmu kita bersempena dengan kita menyambut Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Perbanyakkan salawat, perbanyakkan salam pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ingat ayat dalam surah At-Taubah, Al-Bara'ah ayat 128 129. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Amalkan ayat ni untuk kita mendapat keseronokan dan kegembiraan dalam amal ibadat kita, dan kita menginsafi bagaimana perjuangan dan jihad baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beramal ayat ni, pagi kita baca 7 kali dan malam baca 7 kali. Maknanya nak pagi malam, pagi petang ni macam mana? Pagi lepas subuh, tu senang. Malam lepas maghrib, baca 7 kali pagi, 7 kali petang, 7 amarat. InsyaAllah Allah berkati, Allah rahmati kehidupan kita dengan amal-amal saleh yang kita lakukan, insyaAllah. Jadi mohon maaf terkasar bahasa, terlanjur bicara. Terima kasih tuan-tuan atas kehadiran, keiltizaman tuan-tuan menjayakan program sambutan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam peringkat Qaryah Masjid Jami' Pekan Kodia. Tahniah dan syabas kepada semua. Siru ala barakatillah wa fi amanillah wa riayatih. Mohon maaf, wallahu a'lam bissawab, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih saya ucapkan kepada Fadil Ustaz Lutfi kerana bersemangat untuk berikan semangat kepada kita dan kepahaman kepada kita tentang kerasulan Rasulullah SAW. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau itu dapat kita pahami dan dapat menambahkan lagi kecintaan kita kepada Rasulullah SAW dan kepada Fadil. Barakallahu fiik.